Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari dalam pada itu mengumumkan bantuan segera kepada waris dan keluarga mangsa anggota bomba yang terkorban. Bantuan ini diharapkan dapat meringankan beban ahli keluarga wira negara yang gugur dalam melaksanakan tanggungjawab dan amanah yang diberikan. Pertama, saya mewakili Kerajaan Negeri Selangor ingin mengucapkan takziah kepada semua keluarga anggota-anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat yang telah terkorban semalam seketika misi menyelamatkan seorang mangsa yang lemas di sebuah lumbung dan tasik di kawasan Majlis Perbandaran Sepang. Dan kami menghargai sumbangan dan juga pengorbanan mereka. Justru sebentar tadi pihak Majlis Tindakan Ekonomi Negeri yang juga merupakan badan kedua selepas MMKN telah memutuskan untuk memberikan sumbangan sebanyak ringgit Malaysia 20,000 kepada setiap keluarga mangsa daripada tabung wira dan tabung pahlawan yang ada di dalam simpanan serta tabung kerajaan negeri. Jadi diharapkan sumbangan yang kita akan berikan nanti selepas mereka selesaikan urusan jenazah dan sebagainya itu dapat mengurangkan bebanan dan juga kesedihan dan sekaligus sebagai tanda penghargaan daripada pihak kerajaan negeri.